Okay, aku dah kata dah Bang Ray Crocodile Hunter. Aduh, dapat pula julukan macam ni. Cover lagi dari anak Abdul. Okay, sekali nantilah cak power dia bawa. Okay, tak nak reaction horror kah? Malam Jumaat eh? Allahu Akbar. Kita salawat je lah. Horror Bang Ray takut lah. Horror aku takut guys. Takut. Oh ya, terima kasih sangat-sangat Kaihan Norman, sumbangan super striker. Terima kasih sangat-sangat. Semoga Allah murahkan rezeki, panjangkan umur, sehat selalu, bahagia eh? Sehat bahagia dunia dan akhirat. Amin. Kaihan Norman, thank you ya. Thank you. Terima kasih. Rengganu. Okey bang, di sini ada satu video lagi ni pasal silat. Nah, kalau silat ni abang pernah ikut perguruan mana? Tak pernah, bro. Oi, tak pernah. Muatai. Muatai. Wih, bahaya tu muatai tau. Nah, di sini ada sebuah video iaitu Syahadah Silat Film Final Trailer Official. Okey, kita tengok jom eh. Dari Arkian Studio. Apa? Okay. Trillion Marketing SD. Okay. Oh, gaduh ni. Kejap. Tadi apa tu? Persekutuan silat apa tu tadi? Persekutuan silat kebangsaan Malaysia. Oh, semua ni, semua Malaysia macam tu kan? Buh. Azik. 701 itu. Woi, langsung pingsan. Ini ada filem dia. Ya, ni filem lah, trailer filem ni. Nanti ada filem dia. Oh, bila dah jelas matlamat, baru hidup kita akan ada arah. Menyenangkan ini filem ni. Manusia tanpa ilmu manusia buta. Matepi sana, settle. Video game noh. Latihan dia macam ni. Betul. Uish. Ni berarti ni pemeran utama dia tu. Ah, ini. Wow. Beuh. Oh, ni kan guru dia kan. Orang yang paling rugi dalam hidup adalah orang yang silap buat keputusan. Okay. Oi. Beuh. Mantap guys. Syahadah. Judul dia Syahadan, manusia tanpa marwah. Kenapa ni? Okey. Akan datang 4 September, oh baru eh. Oh, best sangat tau ni. Eh, menurut pendapat Bang Ray macam mana eh? Kalau filem-filem silat macam ni, suka tak? Bagus juga kalau kita tengok trailer dia pun menegangkan. Betul. Ini bagus lah ini. Mungkin perlu ditengok nanti kalau udah rilis. Betul. Sebab ini kan silat ini adalah tradisi daripada zaman dahulu kala. Jadi apa ya, melestarikan budaya silat ini cukup bagus lah. Jadi kita support lah. Betul. Memang silat ini perlu dilestarikan macam itu. Jadi buat kawan-kawan anak-anak muda kat sana tu, okey, marilah kita berlatih silat tau.
Nah itu untuk menjaga kebugaran diri kita, kebugaran apa nama tu, badan kita lah, macam tu, sehingga kita tu tak mudah sakit, macam tu lah. Cak Mujib pasti ahli sulat juga kan. Assalamualaikum Bang Ray. Cak Mujib kalau nombor hadir nanti, kalau Bang Ray joget pakai baju Melayu Malaysia Bang Ray. Ah, dari request tu kena joget lah. Alamak. Aduh.